Assalamualaikum, hi, I am... Welcome back to my YouTube channel, Dleana. Okay, hari ni I nak bawa korang pergi hiking. Dekat mana? Bukit Soga Perdana. Okay, bersama saya, adik saya dan lagi seorang sebenarnya. Ya Allah, muka glowing. No? Jadi muka kau tak glowing. Okay, jumpa di tengah-tengah nanti ya. Bye. Aziz, Mira tengok sini. Wah, itu cuna. Tempat kenanganku. Dah sampai. Dah nyampe ke destinasi. Assalamualaikum, hai guys. Kita dah sampai ke penghujung ya. Ini nyamuk guys. Nampak tak? Sebenarnya tempat dah lama ni nyamuk-nyamuk. Dia macam, you know. Okay, lepas ni kita nak pergi mana? Makan bingsu. Ice cream bingsu. Apa? Bingsu.
Licin guys. Cepat Mira. Hai. Okay, tadi kita tak sempat nak buat outro dekat hutan Lipur, Bukit Soga Perdana. Okay, ni baru teringat. Saya nak minta maaf atas salah silap. Lepas tu kalau video ada yang goyang-goyang ke, itu saja daripada saya. Okay, bye. Jumpa di next content. Bye. Bye. Mira. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you.